antara perkara yang sering kali ditunggang oleh para walaun-walaun lebay-lebay perikatan -lebay, nasional adalah berkaitan dengan tabung haji. Jadi terkini adalah satu pendedahan daripada Datu Sri Rafizi Ramli ya berkaitan dengan dilema ya yang sedang dihadapi oleh tabung haji. Jadi apakah dilema itu? Ini yang menarik untuk saya bawakan bersama dengan anda sahabat semua. Jadi tanpa membuang masa, ayo kita Uh, bersama-sama untuk melihat dan menonton video ini. Dilema Tabung Haji. Tabung Haji adalah institusi yang sangat penting dan berharga untuk rakyat Malaysia. Selepas terheret dengan pelbagai pelaburan yang tidak baik dan amalan kewangan yang dipersoalkan, Tabung Haji diberi nafas apabila aset-aset toksik dikeluarkan dari Tabung Haji dan ditanggung oleh rakyat Malaysia melalui satu penstrukturan kewangan yang berlaku dalam tahun 2019. Dari satu sudut, keyakinan bahawa takbir urus tabung haji bertambah baik ada tanda-tanda pulih jika kita lihat kepada jumlah deposit yang masuk berbanding yang keluar. Ini adalah tren simpanan deposit tabung haji sejak tahun 2019. 2019 masuk 15 bilion keluar 21 bilion 2020 masuk 17 bilion keluar 13 bilion 2021 masuk 20 bilion keluar 15 bilion 2022 masuk 23 bilion keluar 21 bilion dan 2023 masuk 22 bilion keluar 23 bilion Kita belum dapat penyata kewangan tabung haji yang telah diaudit bagi tahun 2024 Namun ada sedikit kebimbangan sekiranya trend lebih banyak deposit dikeluarkan daripada yang disimpan ini akan menyulitkan keadaan Tabung haji kini tidak lagi boleh beroperasi seperti dulu-dulu atas tiga sebab utama. Pertama, masalah kewangan yang ditanggung sebelum ini melibatkan suntikan dana RM19.9 bilion ringgit dari dana awam apabila kerajaan menerbitkan sukuk untuk membeli pelaburan-pelaburan tabung haji yang mengalami kerugian. Suntikan dana ini perlu dibayar balik oleh tabung haji Apabila masa untuk membayar sukuk itu tiba, besar kemungkinan tabung haji tidak mampu membayar keseluruhan 19.9 bilion yang disuntik. Namun apa-apa bayaran pun akan ada kesan kepada kedudukan kewangan tabung haji. Maka nilai pulangan kepada pendeposit tidaklah boleh tinggi seperti dahulu yang menyebabkan orang ramai tidak begitu berminat lagi untuk menabung di tabung di tabung haji. Kedua, kos pengurusan ibadah haji sebenarnya jauh lebih tinggi sekarang berbanding 10 ke 20 tahun yang lepas. Tabung haji pula tidak boleh menaikkan harga yang dikenakan untuk membayar kos itu. Jadi ada unsur subsidi yang mengekang kadar keuntungan tabung haji lebih tinggi subsidi yang dibayar setiap tahun untuk mengekang kenaikan kos haji, lebih rendah keuntungan yang dicatat, lebih rendah kadar hibah yang dapat diisytiharkan, maka akan kembali kepada masalah pertama tadi iaitu kebimbangan kadar tabungan yang semakin perlahan. Dan ketiga, giliran naik haji sekarang adalah lebih panjang diakibatkan kuota yang terhad bagi sesebuah negara. Mereka yang mendaftar sekarang mungkin terpaksa menunggu 50 hingga 70 tahun untuk mendapatkan giliran menyebabkan ada yang merasakan mereka tidak akan berpeluang seumur hiduplah untuk menunaikan ibadah haji. Ini juga mempengaruhi kadar simpanan pendeposit iaitu berbalik kepada masalah pertama yang saya sebut tadi. Tiga masalah berangkai ini akan mempengaruhi kedudukan tabung haji dalam tahun-tahun yang akan datang. Sebagai seorang rakyat biasa, saya harap pimpinan kerajaan, pembangkang, tokoh-tokoh agama dan pimpinan masyarakat ada jugalah yang berbincang mengenai perkara ini agar kita dapat nilai penyelesaian yang hendak dibawa oleh setiap pihak. Apa pandangan anda? Alright, so itu dia sedikit ya daripada pandangan dan juga dapatan YB Rafiz Ramli berkaitan dengan tabung haji. Jadi apapun kita harapkan yang terbaik ya untuk tabung haji ini. Jadi untuk meneruskan sahabat semua saya ingin berkongsi dengan anda berkaitan dengan kenyataan terkini daripada Perdana Menteri kita Datu Sri Anwar Ibrahim. Yang mana Datu Sri memberikan amaran tegas ya kepada mana-mana pihak terutamanya pihak Israel, jika bertindak untuk merampas kapal Sumut flotilah, flotilah itu antara amaran dan Sri Apakah bentuk amaran yang dinyatakan itu? Ayo kita bersama-sama untuk melihat dan juga membaca ya kenyataan media ini. Malaysia tidak akan teragak-agak untuk membuat bantahan yang keras serta menyeluruh jika kapal misi global Sumut Flotilla ke Gaza dirampas oleh Israel. Beliau berkata Malaysia akan sedaya upaya untuk berhubung dengan pelbagai negara termasuk kuasa besar dunia untuk membantu. Kita akan memulakan bantahan yang keras serta menyeluruh dan saya akan sedaya upaya menghubungi semua pihak termasuk negara-negara yang telah mengemukakan usul pendamaian khususnya Itali, Sepanyol, Turki dan serta dukungan daripada China. Tambah lagi kita juga melihat keupayaan dan ikhtihar yang dikemukakan oleh Perancis dan Arab Saudi Yang turut kita hubungi karena mereka mau usulkan cadangan perdamaian Kata beliau menurut laporan bernama Beberapa kata demikian kepada satu sidang media Selepas melawat Sumut Nusantara Command Center Di Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia, MAPIM, MAPIM ya. Dan Perdana Menteri turut menegaskan kepentingan menjalin hubungan rapat Dengan negara Barat, Arab, dan kuasa besar Lain termasuk Amerika Serikat bagi memastikan suara rakyat Palestina didengari di peringkat antara bangsa. Jadi saya harapkan rakan-rakan kita di medan juang tidak sama dengan colete-colete di sini, karena mereka faham makna rundingan dan desakan supaya pimpinan dunia, khususnya Amerika Serikat, menerima kenyataan serta tuntutan masyarakat dunia, kata Datu Sri Anwar Ibrahim. Dan dalam masa yang sama, Datu Sri Anwar ya, sempat uh, bertemu bersua muka di alam maya bersama dengan mereka-mereka uh, yang terlibat dalam sumur ya dalam perjalanan ini uh, kepada kapal-kapal ya yang berada di kapal sumur flotila ini dan datu sri juga turut memberikan kata-kata semangat ya kepada mereka jadi terbaik itu antara uh, apa yang berlaku sebentar tadi. ya, eh, semalam sebenarnya. Jadi apapun kita harapkan ianya ia dapat berjalan dengan lancar. Apa komen anda sahabat semua anda boleh berikan dalam ruangan komen. Jadi saya kita berjumpa lagi dalam info dan update yang seterusnya. Sekian, bye bye.